Salam hormat dan salam sejahtera keluarga Malaysia. Berita pagi Sarawak edisi Selasa 21 Jun bersama saya Debbie Amanda Padan. Penubuhan agensi pembangunan Delta Rajang Rada yang diumumkan oleh Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg pada Ahad lalu akan membantu mengelak pertindihan projek pembangunan yang hendak dilaksanakan di kawasan berkenaan. Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Dato Len Talif Saleh berkata, ini kerana terdapatnya radar yang akan menyelaras rancangan dan pelaksanaan pembangunan di kawasan itu mengikut agensi yang tertentu. Jelas Datuk Len selain memfokus kepada pembangunan infrastruktur dan kampung tradisi, penubuhan rada juga secara tidak langsung bakal menyelahkan keunikan tempatan yang terdapat di Delta Rajang seperti Pantai Belawai menerusi pembangunan pelbagai prasarana yang diperlukan. Justru beliau berterima kasih kepada Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari kerana meluluskan penubuhan agensi berkenaan serta melantik beliau sebagai pengurusi rada. Datuk Lin menambah persempadanan bagi Radda akan dibincangkan dengan lebih lanjut bersama Premier Sarawak dan Timbalan Premier namun menjangkakan ia akan bermula dari Selalang di Tanjung Manis hingga ke Balingian. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Majlis Penyerahan Warta Rizab Komunal Bumi Putera di bawah Seksyen 6 KTN untuk Kampung Bangkang Semong, Semarahan dan Surat Hak Milik Tanah Seksyen 18 KTN bagi Kampung Tanjung Bundung, Muara Tuang dan Kampung Tradisi Melayu Semarahan dan Lesen Pendudukan Sementara TOL Kediaman bagi Skim Pembesaran Kampung Tanjung Bundung Fasa 4 dan 5 di Kota Semarahan marahan Lembaga Air Kuasa Utara Laku atau Agensi Berkaitan Air dan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar JEPAP perlu mewujudkan unit penyelenggaraan supaya dapat mengawasi keadaan paip-paip utama bagi memastikan tiada kebocoran atau mendapat berlaku. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Dato' Jelahir Narawi berkata langkah itu dibuat bukan hanya di Miri malah di kawasan lain supaya dapat memastikan tiada gangguan bekalan air seperti yang berlaku di Miri. Datuk Julaihi berharap pihak berkaitan akan mengambil langkah berjaga-jaga untuk jangka masa panjang. Jadi kita nak pastikan tidak ada berlaku leakage dan oleh itulah maka uh, unit uh, maintenance dah uh, sama maklumkan kepada laku tadi supaya uh, jebab juga supaya mempunyai management unit uh, yang boleh uh, memeriksa keadaan pipe ya yang berada 1 atau 2 meters under the ground. Tidak berlaku uh, sebarang kebocoran, sebarang uh, uh, mendapan tanah di kawasan-kawasan yang berkaitan supaya tidak mengganggu bekalan air uh, yang diperlukan oleh uh, penduduk uh, sama ada di Miri atau di tempat lain. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri taklimat daripada agensi-agensi terbabit di Miri. Terdahulu dalam tinjauan beliau di tapak baik pulih paip utama, mendapati kerja-kerja piling sedang dijalankan. Manakala proses penyambungan paip utama telah selesai pada pukul 3 pagi pada Ahad lalu. Katanya pihak laku telah menjalankan ujian dan pembersihan untuk membersihkan kotoran selepas proses penyambungan paip tersebut di samping menyalurkan semula air ke kawasan Miri secara berperingkat-peringkat. Jadi kita berharap bekalan air ini akan dapat pulih sepenuhnya dalam masa kalau boleh hari ini, boleh hari inilah. Tak boleh ke adenalah? Boleh ah. Nanti besen boleh. Nanti besen boleh lah. So kita berharap um, Masalah ini dapat memberi bekalan kepada semua penduduk yang terlibat. Kami selalu berlaku kebocoran paip utama di Batu Tujuh, Jalan Miri Bintulu. Dengan lebih daripada 85%, penduduk Bandaraya Miri terputus bekalan air. Semua pihak diseru supaya bersama menggambling usaha memartabatkan seni, budaya dan warisan yang dimiliki setiap negeri. Ke arah itu, Ketua Pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Mesran Muhammad Yusof berkata, dasar kebudayaan negara Daken yang dilancarkan Perdana Menteri Dato Sri Ismail Sabri Yaakob pada 26 Oktober 2021 merupakan antara usaha mengekalkan budaya tradisi sebagai kesinambungan tamadun dan dalam memelihara hasanah warisan negara Mesran menyatakan bahawa pemeriksaan Daken ini adalah bagi menyokong usaha kerajaan menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara maju, rakyat berbudaya. Beliau berucap merasmikan Jerayawara wala Daken, anjuran Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, MOTEC di Pustaka Miri. Sementara itu, dalam sesi taklimat disampaikan oleh setiausaha bahagian dasar kebudayaan MOTEC, Dr. Tan Awang Besar menekankan bahawa Daken ini juga bagi mengekalkan dan memperkasakan kekuatan identiti dan jati diri rakyat dan negeri berkenaan seperti alat permainan sapit bagi Sarawak. Sapit daripada Sarawak. Dia tak akan kata sapit pada tanah tak ada. Memang tidak akan berlaku. Sebab itulah identiti negeri itu memang kita pahatkan di dalam dasar ini supaya identiti negeri itu kekal sampai bila-bila. Program Jeraya daken ini telah bermula pada 2 Mac lalu, kini sedang dilaksanakan di seluruh negara. Kejayaan Kerajaan Sarawak menuntut hak percukaian ke atas hasil minyak dan gas membolehkan Sarawak mempunyai pendapatan baharu yang dapat digunakan untuk membangunkan negeri ini. Ini berikutan kejayaan Sarawak menuntut beberapa hak negeri ini yang termaktub dalam Perlembagaan Negara 1963 sewaktu penubuhan Malaysia. Malah sejak tahun 2019, apabila gabungan parti Sarawak ditubuhkan, usaha menuntut cukai hasil minyak dan gas mula dilaksanakan. Jadi arinya ada gagak kita undang-undang baru pada tahun 2019. Nur kita boleh nyukai minyak. Minyak kena jual kita bagi menurut Hari cukai minyaknya berkait dari tahun 2019 untuk kesan itu bisa 8.5 bilion. 8.5 ribu juta udah hasil pulai ke gay yang belum serawak. Nyalai, nyak tuju kita ke rami ke tu, no kita gagal ke pemutus, sudah ada putus ke perintah Sarawak kita, udah beri hasil ke besai ke gay berdua itu. Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Datuk Majang Renggi menjelaskan perkara tersebut semasa majlis ngiling bidai di Rumah Libau, Sungai Tibu Suai. Gawai Dayak yang diraihkan masyarakat Iban dan Dayak di seluruh Sarawak ujarnya wajar meraihkan kejayaan pentadbiran Sarawak dalam menuntut hak negeri ini. Melalui pendapatan baru itu, ujar beliau yang juga adun semelaju usaha membangunkan kawasan luar bandar dan pedalaman akan dapat dijalankan secara konsisten. Ianya seperti sedang dijalankan di kawasan suai iaitu pembinaan jaringan jalan raya yang menjadi keperluan utama rakyat di kawasan tersebut. Selain daripada itu, beliau mengingatkan penduduk, khususnya golongan belia, menyiapkan diri dengan pencapaian akademik dan kemahiran untuk turut serta dalam pembangunan pesat industri di kawasan Samalaju yang sedang melalui gelombang kedua. Polis Sarawak menahan 21 warga tempatan lingkungan umur 18 hingga 54 tahun bersama dadah bernilai RM13,230 serta barang sitaan berjumlah RM35,476. Menurut Pesuruhjaya Polis Sarawak, Dato' Muhammad Azman Ahmad Sapri, kesemua mereka ditahan pada Sabtu lepas antara pukul 12.30 hingga 6.30 petang dalam dua serbuan berasingan di Jalan Tisak dan Belajar. Badin Betong. Itu suspek menjadikan kawasan hutan di Jalan Pisak sebagai port dadah. Aktiviti bermula waktu pagi hingga lewat petang. Manakala di Beladin, aktiviti penyalahgunaan dijalankan di rumah salah seorang suspek yang ditangkap. Beliau bercakap pada sidang media di ibu pejabat polis Kontingen Sarawak di Jalan Badrudin Kucing. Dedahnya lagi bekalan dadah diperolehi dari seorang lelaki tempatan yang telah dikenal pasti di kawasan Beladin dan suspek akan membungkus semula dadah itu kemudian menjualnya kepada penagih tempatan. Datuk Muhammad Azman turun memberitahu saringan awal air kencing 18 lelaki dan seorang perempuan. Puan didapati positif dadah jenis metafetamin. Manakala dua lagi wanita negatif dadah selain empat suspek mempunyai rekod jenayah lampau berkaitan kes dadah serta dua orang lagi mempunyai rekod lampau kes dadah dan jenayah. Polis juga telah menyita wang tunai berjumlah RM7,488 dan barang kemas dianggar bernilai RM27,988 di bawah Seksyen 25 Akta Dadah Berbahaya Perlucutakan Harta 1988. Permohonan reman telah dibuat di Mahkamah Magistrat Betong pada 19 Jun, iaitu seorang suspek perempuan yang direman selama enam hari, bermula ahad lalu hingga 24 Jun, manakala dua puluh suspek yang lain dibebaskan dengan jaminan polis sementara menunggu laporan patologi, laporan kimia dan kertas sesatan dilengkapkan. Sementara itu di Kuching, sejumlah RM37,419 dadah pelbagai jenis dirampas dalam satu serbuan di sebuah pusat hiburan yang terletak di Tabuan. Pesuruhjaya Polis Sarawak, Dato Mohd Azman Ahmad Sapri mendedahkan dalam operasi yang dijalankan pada Rabu lepas, seramai 17 lelaki dan 4 wanita warga tempatan telah ditahan. 46 paket jus ekstasi 150 biji pil Ermin 5 99 biji pil ekstasi Dan 25.23 gram ketamin Jumlah kesemua dedah yang lepas ni Boleh digunakan selama 513 orang penagih baru Itu suspek mendapatkan bekalan daripada uh, uh, Pembekal di orang tempatan Dan bekalan dedah yang diperoleh akan dijual kepada pengunjung pusat hiburan Mengikut permintaan Bercakap pada sidang media di Kuching, Datuk Muhammad Azman memaklumkan bahawa 15 lelaki dan 4 wanita yang ditangkap didapati positif dadah jenis metafetamin, manakala 2 lagi lelaki berusia 30 hingga 40 tahun negatif dadah. Polis turut menyita wang tunai RM3,425 serta sebuah kenderaan yang dianggarkan bernilai RM40,000 di bawah Seksyen 25 Akta Dadah Berbahaya Perlucutakan Harta 1988. Baik, sekian berita pagi Sarawak edisi Selasa 21 Jun. Keluarga Malaysia dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Salam keluarga Malaysia dan salam hormat. thank <laughs> you